Dalam pada itu, pemerhatian Esra Awani mendapati Majlis Bandaraya Petaling Jaya MBPJ buat pertama kali menggunakan sistem kawalan pengunjung CCS di Bazar Ramadan. Ia merupakan sistem kamera pengesan untuk mengawal bilangan kemasukan pengunjung. Dilengkapi kamera dan paparan skrin di pintu masuk, setiap pergerakan masuk dan keluar pengunjung akan direkodkan. Difahamkan, hanya 300 pengunjung dibenarkan berada di kawasan bazar dalam satu masa. Sekiranya melebihi had, sistem akan mengeluarkan bunyi amaran dan pengunjung dihentikan daripada masuk. Di Bazar Kelana Jaya sahaja, sebanyak dua sistem CCS diletakkan di dua pintu masuk dan keluar. Manakala, satu lagi sistem CCS diletakkan di pintu masuk di Bazar Ramadan di Kota Damansara.